apa? Kedewa lu ya. Thank you for identify. Boleh main. Coran lagi. Kemla. Napka. Mana ada? Tak boleh main lah, bot. Dia bagi game ni pening aku. Langsir, aku pening lah. Dia mengantik, dia mengantik lah, bot. Mana? Thank you, Amisa Pati. Kereta bola nih. Apa namanya? Oh, raket. Sandwich. Thank you Mama Faris untuk 30 bintas. Bosan gila. Double lah. Game hantu lah, bot. Sebab saya tak tahu tempat. Game hantu eh. Cuy, Palau mana ada Aira? Sea of Thieves 50 GB. 50 GB bapak. 50 GB gila. Sea of Thieves. Okay, online KOP, online KOP. Ni. Pas-pas pokok biar ke? Red online. Kayak betul. 3000 yang bagi PC jet bot. Cheat. Termasuk bantu saya guys. Kamu guys bantu saya dapat. Lagi 8 guys. Lagi 6. Kenapa wicit ni? Valorant kita tak ada. Cepat gila. Kau tak kena ER Zen ke pul? Apa tu? Arzan. An adventure. No. Dan balau aku. Patin Amisa. Thank you for 10 star. Mantap. Apa balau apa? Ya Allah. Ica, thank you. Ica, thank you Ica. Ada Yasir Mazri, thank you for the share. Thank you Ica. Kita tunggu dia habis spam lu. Kita kira kan eh. Banyak sangat dah ni dia hantar ni. Eh. 1 2 3 4 5 6 7 8. Thank you Ica. Thank you for the artista. Semoga dimurahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan. Kan dah boleh angkat.
Mok pun tak ada. Dia macam tu terus. Aduh, sorry weh. Jap. Aku tak ada semut dah ni. Terima kasih. Tak lepas. Atoy, dia tak kena saya. Janganlah tekan kuat-kuat gila, tekan slow je. Mana ada masanya aku tekan slow pun dia lepas jauh tangannya. Tak boleh bergantung lama-lama kau tu. Tidak, kau tekan je, tekan, tekan je. Tekan je. Apa? Tekan je. Kau tengok, kau tengok. Eh, lepas juga. Pak Labot. Kan lama-lama dua-dua. Pak Labot. Tunggu dah, dia nak lepas. Okay, boleh, boleh. Witch it, try it. Aku try dulu. Witch it, cepatlah bot. Ya Allah, pucuk ubi, pucuk kalung, banyak bunyi, pecah mencung pantai. Yang tadi tu. Yang tadi viewers guys. Nanti kena ban tu sekejap lagi. Yang tadi viewers. Banyak bunyi, pecah mencung pantai. Lemak-lemak, lemak-lemak. Kan dua sama. Boleh kita sampai 16 tu. Pucuk ubi, pucuk kangkung, banyak bunyi pecah muncung pantek. Lemak-lemak. Dia bubung. Usah guys. Musa-musa, jomlah kita jumpa dia. Kesian dia. Saino. Nurul Ain Faradila. Saya tanya bukan yang pakai Johnson. Saya tanya yang pembaca komen ni. Slow je suara. Cikgu. Pakcik ke tanya dia jangan marah. Oh tu suara mancung. Oh tu suara mancung. Di sini. Halo-halo. Ha. Amisa. Terima kasih Amisa. Amisa. Mantaplah pakcik, saya tengok pakcik tim saya 1-0. Alhamdulillah. 10 lagi. Apa yang tim Akil tim apa? Amisa Fatin. Amisa Fatin. Amisa Fatin. Terbaiklah 10 terbaiklah Amisa. 10 Amisa 10 star. Terima kasih Amisa. 10 lagi. Amisa datang dari planet mana ni bagi 10 banyak kali ni? 10 lagi. 10. Baik sangat Amisa ni. 10 lagi. Ya, nasib baik kau tidak dapat Fanny nanti. 10 lagi. Yo, Musa macam main Odette. 10 lagi. Kenapa kek saya tak baca tak kek? Suara miau tu suara miau last widget suara macam ibu saya. Ya ke? Macam mana bentuk dia? Gemuk ke kurus? Weh, Amisa! Ada banyak ni pakcik. Maaf. Ya, Amisa janganlah Amisa. Amisa ni budak sekolah lah, cok. Nampak muka muda je. Tu bukan muka Mia Sara ke tu? Alam Mia Sara? Serius ke? Amisa Fatin. Amisa Fatin. Terima kasih Amisa Fatin. Selalu nama orang nama Fatin-Fatin ni Amisa ni semua cantik-cantik. Pakcik nak tengoklah kejap. Eh memang cantik lah cok. Memang cantik sangat lah dia ni. Buaya jap. Tapi dengan Akil tak sesuai lah sebab dia nampak sesuai macam untuk Mia.
Ayam. Samosa sesuai perempuan yang berisi. Sebab samosa keding. Tak sesuai dengan keding-keding. Nanti macam tak happy, tak enjoy. Ah. Fizuddin, dia tak boleh samosa kena yang macam tak matang. Bau mantap. Gamerlah pak cik. Oh dia gamer. Oh, serius ke? Amisa gamer. Amisa, makasih Amisa. Amisa apa Amisa apalah aku dah. Apa game link gamer game. Apa link game on. Amisa? On to Pro PUBG. Serius ke Danish? Wow. Terima kasih Max Entertainment. Tenang Max Entertainment. Boleh datang. Buaya moon on. Eh pakcik tak buaya cok. Pakcik okey lah. Pakcik dah tua nak buaya apa cok. Baik-baik cok. Dah tinggi siri cok. Samosa tak live stream ke? Dah dah. Alah. Habis pakcik nak hantar view kepada siapa? Dah lama tak hantar view dekat Samosa. Terima lain. Tak apalah pakcik. Nanti pakcik suruh ni je lah. Doraemon Gaming. Aku tak boleh. Ni se parut ni se gapo parut ni se parut ni se benda apa? Aduh mana sini ni? Ni. Suruh masuk di sini. Tadi tua eh. Tua masuk. Keluar dah. Parut ni se parut ni se gapo parut. Saci mana? Saci mana guys? Just dah macam DM dah. Itulah, aku tengah ni sabarlah. Nampak dah random. Rata. Duk gaming house ni. Gaming house geek. Aku tak ada dia. Tak boleh spend, tak boleh spend. Astaga, ada orang call tak ya? Ayo, power call. Korang ni dia tak ada banyak star nak bagi. Oi, ni. Jepang ayat doa, cewek gagal. Open bongok. Masih lagi dalam kompetisi. Yang satu squad tu pun bongok, tak pandai datang. Bongok. Hai. Woi. Wina cok si siapa? Si Ica gila masuk level aku. Anjay dia send star cia. Astaga. Tiki Ica. Pimpa gila. Hai Ica. Hai Ica. Ica gila. Hai Ica. Hai Ica. Jumpa dah banyak lah. Bayar lu. Yang masak lah. Aina, hai ba. Thank you Ica, gila lah. Sekejap lah. Oh, ina jo, hidup lah baju. Tengah fight, tengah fight. Thank you Ica. Thank you. Idola kita masuk live guys. Gila-gila lah. Sekejap. Kau ada Riko? Gila kan? Apa tu? Riko mana ada streamer bongo? Riko. Tidak kan? Oh Nica. Kuih gagak. Pang ayak dong. Kena lele. Sekarang ya siap. Tak boleh. Kena lele. Hah? Betul ke perempuan main?
4 jam eh. Tak betul, tak betul. Cepat. Pasti game nak nyanyi. Sumpahlah. Allah. Jaga Rain ni, Rain, Rain. Nanti 20 minit lagi. Mati. Confirm. Gila dia dah live. Yang datang balik kenapa gue? Thank you Amiza Fatih untuk 10 stars-nya. Thank you untuk 10 stars-nya lagi. Mudah-mudahan menemukan rezeki. Comel ni Amiza Fatih ni. Wire mode on. Wire mode on. Oi, comel siap. Comel siap dah ni. Fine. Weh, mana buaya saya weh? Saya dah buang. Weh, mana dorang ni? Weh, comel siap. Laki ke perempuan ni? Amin sahabatin ni. Oh, laki ke perempuan ni dorang semua. Mana comel, mana comel. Masuk live, masuk live. Masuk live, masuk live. Tengok. Amin sahabatin yang tengah spam star ni. Thank you so much sayang untuk hujan starsnya. Mudah dia makan rezeki. Comel siap. Thank you, Fatu. Buaya mode on, guys. Baru ada saya nampak awet lagi ni dalam ni. Hai Fatin. Apa nak ajak kawan? Ajaklah buaya. Tiga lah saya. Ni betul. Okey, apa tu? Base. Merit.完全是你在按多一项，但是你在按多一项来也带。哇哦！耶呀 ，normal 的。Great Sword 它的好就是好在。你 miss 了他还是可以要拿一个 ，Great Sword 是那个大刀。有。然后这个小刀有什么好处？这个小刀。小刀是。Lagi geng. Di map Senho ini siapakah lagi? Nazirul bin Buta memang eh itulah bahasa tek mak apa kan. Anjay. Bagi aku. Anjay. Banyaklah hawa tu. Ni ada. Guys, kita nak follow cukupkan 3500 followers. Ni ada. Oh, abu memang mantap tu. Alah barrel pula. Apa lagi ni? Oh, 3 meletup 1 bom tu. Red. Satu orang je tengok bunguk. Thank you, Mama X Gaming. 30 star. Thank you. Mini le. Banyaknya 1 2 3 4 40 50 star. 10 star. Terima kasih.
Thank you, Mini Love. Sikit. Ni ada SKS. Ah, kami SKS. Kami. Eh, banyak ni. Sekejap, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100 star, thank you. 10 lagi, terima kasih. Mantap. Thank you, bagi-lagi 10. Mantap. Terima kasih, Amisa Fatin. Mini love untuk anda. Mantap, bagi-lagi.